Geza, bangun nak. Geza, bangun sayang. Ampun deh nih anak, belum bangun-bangun jam segini. Dek, udah siang nak. Bangkong aja adik ini. Dek, Geza. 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 Bangun sayang. Geza. Adik, bangun nak. Udah siang, Dek. Geza. Geza, ya bangun. Geza. Geza, bangun ya, nak. Dek. Ya, bangun. Geza. Ya ampun, gak mau bangun dia.